Naib Presiden Parti Warisan Sabah Warisan Datuk Peter Anthony ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM bagi membantu siasatan kes pembelian tanah ladang sawit di Tongod bernilai kira-kira RM155 juta. Penahanannya disahkan timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi SPRM Datuk Seri Azam Baki. Terdahulu dia hadir untuk memberi keterangan di Pejabat SPRM Sabah pada jam 10.25 pagi tadi. Selepas memberi keterangan selama kira-kira 3 jam, Peter terus dibawa ke rumahnya di Luyang kira-kira jam 1.20 petang, dipercayai bagi mendapatkan dokumen berkaitan siasatan kes terbabit. Difahamkan SPRM akan mendapatkan perintah terhadap Peter di Mahkamah Kota Kinabalu esok. Kemarin SPRM memberi tempoh 48 jam kepada Peter dan seorang lagi individu dikenali sebagai Michael Perseus Ubu untuk hadir ke Pejabat SPRM Sabah bagi menyerah diri dan memberikan kerjasama berhubung siasatan kes pembelian tanah di Tongod.